Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardh wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhadu bil qadatan wa bil qurabati tuqda bihil khawaij wa tunna libragha wa husnul khawatim wa yasasqal amam al karim wa ala alihi washabi fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lum lak. Allahumma anal haqq haqqan warzuqna ittiba'an batilan batila warzuqna tinaba. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah kullu bid'atin dhalalah. Faqala Allah Ta'ala fil kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-hajju ashhurum ma'lumat. Faman farada fihinna al-hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamhu Allah. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Shadaqallahul azim. Masa untuk mengerjakan ibadat haji itu telah pun, yakni beberapa bulan yang telah termaklum. Oleh yang demikian, sesiapa yang telah mewajibkan dirinya dengan niat mengerjakan ibadat haji itu, maka tidak boleh mencampuri isterinya, tidak boleh berbuat maksiat, tidak boleh bergaduh ataupun bertengkar. Dan kebaikan yang kamu lakukan, Allah mengetahui segalanya. Untuk itu, bawalah bekalan yang secukupnya. Sebaik-baik bekalan yang kamu bawa, bekalan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 197. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Ta'ala, yang mana dengan limpah dan kurnia kita masih diberikan oleh Allah Ta'ala nikmat yang sebesar-besarnya nikmat, yang nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga kan hari ini dah masuk hari yang ke-21 di dalam bulan Islam, yakni bulan Zulkaidah. Kita masih lagi orang yang dipilih dan terpilih oleh Allah Ta'ala untuk sama-sama kita mentaati perintahnya
Dan sama-samalah kita berusaha untuk meninggalkan perkara yang ditegah, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik tegahan ataupun larangan itu yang haram maupun yang makruh-makruh. Yang saya muliakan ahwadil Tuan Imam, Tuan Pengusi, Tuan Bilal, Tuan Siak, para EJK Surau, yang berbahagia para ustaz-ustaz, tuan-tuan guru, putuk pimpinan masyarakat, ketua-ketua persatuan penduduk, muslimin dan muslimat, anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah tuan-tuan. Sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada ahli karya yang terpilih untuk menunaikan ibadat haji tahun ni. Ramai yang terpilih je. Ya. Tak ramai tapi ada dah. Kita doakan dan moga orang yang terpilih itu berusaha mendapatkan haji yang mabrur. Dan yang seterusnya tuan-tuan, bila kita cerita pasal haji mesti ada satu peristiwa yang kita akan sambut pada 10 hari bulan 7 besok, iaitu hari haji. Lazimnya setiap hari haji kita tuan-tuan melakukan pengorbanan, menyembelih hewan, lembu dan yang lain-lain. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tapi terkadang tuan-tuan, mengikut peristiwa apa yang telah diceritakan di dalam sejarah tu, kadang sampai ke hari ni penyertaan untuk korban kita slow sikit. Sini berapa ekor dah Haji Hamid? 20? 7 ekor. Biasa banyak tak? Agak slow sikit. Tak? Kalau ikutkan baru dapat 10,000. Ambil 10,000 tak? Patut sisihkanlah, singkanlah 750 apa 800. Berapa sini? 800. Tak? Muslimin dan muslimat sekalian, ada kuliahnya peringatan untuk kita lah. Rasanya belum lambat lagi ke dah tutup penyertaan? Belum tutup lagi ya? Segera. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian. Baik, kita sambung. Kita sampai bahagian muka surat 73. Muka surat 73, kejayaan yang mutlak. Kata pengarang kitab ni tuan-tuan, nak jadi kekasih Allah Subhanahu wa taala, yang Allah Taala kasihi dengan cara apa untuk mencapai kejayaan yang mutlak tadi, macam mana kata penerangan pengarang kitab ni tuan-tuan. Sedangkan kejayaan yang mutlak tu ulama menyebut tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian di satu kitab yang lain. Terkadang biasa kita dah baca dan biasa kita belik-belik kitab tu. Orang yang berjaya di dunia ni salah satunya siapa? Mereka yang menjaga solat yang fardu baik pun yang sunat-sunat. InsyaAllah berjaya. Yang ni, itu kejayaan yang sebenarnya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, mereka yang menjaga perkara-perkara yang fardu, yakni solat yang fardu, dan menjaga pula solat-solat sunat. Muslimin dan muslimat sekalian, itu yang disebut oleh para alim ulama. Siapa lagi golongan yang berjaya tuan-tuan? Mereka yang warak dan berhati-hati di dalam, yakni semua aspek kehidupan dia tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Termasuklah dia kata soal halal haramnya. Kita ambil berat tentang tu, halal dan haram. InsyaAllah golongan ini adalah golongan yang berjaya, insyaAllah tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Bukan duk main, ambil membujur lalu melintang sapu macam tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, warak dari segi perkara bab-bab perkara halal dan haram. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Baik, kejayaan yang mutlak. Pengertian berjaya ada bermacam-macam. Biasanya orang yang sudah yakni mencapai sesuatu maksud,
keinginan hati ataupun nafsunya dikira berjaya. Dia dah tercapai keinginan dia. Nak buat rumah banglo 2 dah tercapai. Ada nak beli kereta besar-besar dah tercapai. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, anak-anak pula belajar bagus-bagus. Kebiasaannya yang kita nampak macam tu. Tuan-tuan, orang yang berjaya ni, bahasa tuan-tuan lainnya sukses. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang dia lakukan ini, itu kebiasaannya yang kita nampak. Dia kata orang susah menjadi senang, si miskin jadi kaya. Kebiasaannya kita nampak macam itulah. Yang susah dia akan jadi senang, yang miskin dia jadi kaya. Ini nampak yang berjaya macam ni. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, yang kita nampak kebiasaannya yang disebut oleh pengarang kitab ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, yakni yang seterusnya, yakni sang lemah menjadi kuat, yang lemah dia jadi kuat. Dulu dia dalam keadaan macam mana? Tuan-tuan, tak ada kabel sana, tak ada kabel sini. Sekarang kabel, macam-macam kabel, bahkan power kabel. Kalau dulu setakat wire biasa mungkin 1.5, 2.5, contoh wire macam tu. Tapi disebabkan tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia ada kabel, sampai power kabel dia ada. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, contoh macam itulah. Ada? Jadi dia menjadi kuat. Yang sakit menjadi sihat. Yang sakit pula menjadi sihat. Dia kata kena makan ubat ini, makan ubat itu, makan suplemen ini, suplemen itu, macam-macam. Yang sakit dia akan jadi sihat. Kebiasaan yang kita faham macam tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dia kata adalah mereka ini dikatakan berjaya. Golongan ini yang kebiasaannya kita dengar, golongan yang berjaya. Alhamdulillah lah, dia kata, adalahnya belakang tu. Alhamdulillah lah, saya amalkan suplemen ini boleh sihat. Contoh. Tak tahu bahasanya yang menyihatkan tu Allah Ta'ala, kita dengan cara ikhtiar tadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ada lahnya belakang tu. Alhamdulillah lah. Kebiasaannya orang cakap macam tu. Lihat bagaimana yakni kehendaknya itu dicapai. Apakah dengan mengorbankan orang lain? Adakah yang dilakukan dengan cara berjaya tadi mengorbankan orang lain? Bomoh sana, bomoh sini, sehingga kan orang atasan kita jatuh, kita yang naik duduk atas, contoh. Tuan-tuan, mengorbankan orang lain. Kejayaan tadi, macam mana pula kejayaan tadi? Adakah dia dengan cara mengorbankan orang lain? Atau dengan yakni usaha sendiri, atau dengan usaha sendiri kita berjaya? Kita cakap nak kena rajin hidup kat Kuala Lumpur ni, nak kena rajin, kalau tak rajin tak berjaya. Rajin apa pun kita buat, kebetulan kita buat semua menjadi, tuan-tuan. Ada? Kata pengarang kitab ni, muslimin dan muslimat sekalian, tidak kira dia kata halal dan haram atau dengan usaha, yakni mengikut kepatuhan, yakni peraturan Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang beriman. Dia tak kira nak berjaya tadi, tak kira halal dan haram. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia meniaga bukan main laku, tapi sembahyang tak buat, sembahyang tinggal. Meniaga berhadapan dengan surau masjid, laungan hayatlah solah, biji mata Bilal macam nak tersembul dah, tapi tak datang juga. Dia tak kira halal dan haram, tak kira apa hukum yang Allah Ta'ala berikan, tak tahu bahasanya rezeki yang dia dapat tu Allah semua yang bagi. Tuan-tuan, kata pengarang kitab kita ni macam tu. Sama ada dia berjaya tadi melalui kepatuhan yang diperintah Allah Ta'ala, atau sebaliknya dia kata. Tuan-tuan, sekiranya dia melalui peraturan apa yang telah diperintahkan Allah Ta'ala, tak apa. Dia bekerja ikut cara dia bekerja. Masuk waktu saja dia buat perintah Allah. Dia berniaga ikut cara berniaga. Cukup masa masuk waktu saja dia ikut perintah Allah Ta'ala.
Kejayaan yang dicapai adalah kejayaan di dunia. Itu kejayaan di dunia. Yang umur kita yang Nabi sebut baina sittin wa sabai, lebih kurang 60-70 ya. Tak jauh mana pun. Tuan-tuan, umur 60-70. Kalau lebih tu subsidi tak? Haji Hamid macam tak? Tengok Haji Hamid subsidi dah 70 lebih dah. 70? 78. Kami yang muda-muda ni dah macam-macam penyakit dah. Haji Razak, macam-macam dah penyakit kita datang tak? Nak ceritanya macam tu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Ada? Sampai usia macam tu tuan-tuan. 60-70 aja umur umat Nabi ni kata. Lebih tu subsidi lah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan kejayaan umur semasa mana di dunia. Kata pengarang kita ni, yakni kejayaan kerana hasil usaha dan ikhtiar mereka. Kejayaan disebabkan hasil usaha dan ikhtiar mereka. Sebabkan mungkin kita dulu sekolah pandai, dapat cemerlang dan seumpamanya, jadi dapat kerja yang elok dan bagus. Contohnya hasil usaha dan ikhtiar yang kita lakukan, kata pengarang kitab ni tuan-tuan muslimin dan muslimat, hasil yakni penat lelah mereka. Dia kata aku dulu muda-muda buat kerja keras, tak kira masa. Sekarang ni dah tua, adalah sedikit duit pencen. Atas apa? Atas penat lelah mereka semasa dia muda. Contohnya tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yakni kejayaan itu adalah kejayaan sementara. Yang itu adalah kejayaan yang sementara aja. Yang hakiki mana? Wal akhiratu khairu wa abqa. Dan yang akhirat itu yang kekal abadi. Kejayaan yang kita usahakan di dunia ni terkadang sampai bahasa kasarnya kita letak kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Sampai macam tu bahasa kasarnya. Ada tuan-tuan? Apa yang berlaku kita tak kisah. Masjid surau tak campur. Dan apa yang berlaku, ada perkara-perkara kebaikan dia tak campur masyarakat. Ini yang disebut oleh pengarang kitab ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yakni kejayaan itu tidak ada nilainya apabila kita mati. Kejayaan yang itu tak ada nilainya apabila kita mati, kecuali kejayaan yang kita ada bila kita mati. Sebelum mati, tuan-tuan kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nabi pernah ditanya kepada sahabat, "Ya Rasulullah, pahala sedekah apa yang paling besar?" Nabi ditanya sahabat, "Pahala sedekah yang macam mana yang paling besar?" kata Makcik. Sahabat bertanya, Nabi jawab apa? "Pahala sedekah yang kamu bagi kepada yang memerlukan ketika kamu sihat. Ketika kamu ada. Ketika kita sihat. Jangan dah sakit baru kita nak bersedekah. Itu sedekah yang paling besar pahalanya." Kata Nabi SAW, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Tuan-tuan boleh rujuk hadis-hadis macam tu, tuan-tuan buka di dalam hadis, mustika hadis jilid yang ketiga. Ada muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Itu pasal ketika kita dalam keadaan senang dan sihat ni bersedekah. Bila besok dah sakit, dah masjid surau tak pergi. Sedangkan biasanya kita bila datang masjid surau, kita baru bawa duit untuk kita infak dan bersedekah dan seumpamanya. Ketika itu dah tak datang. Ketika sihat ni nak kena ingat selalu, datang masjid surau aja nak kena ada isi paket. Tuan-tuan, yakni sedekah yang ketika dalam keadaan sihat, tuan-tuan, pahalanya begitu besar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, maknanya kejayaan tadi itu tidak ada nilainya apabila dah mati. Ada? Apabila dah mati. Mereka yang beriman akan yakni menikmati kejayaan yang sama, tetapi yakni diterima dengan sepenuh kesyukuran.
Mereka orang yang beriman ni akan memiliki kejayaan yang sama juga seperti mana mereka. Tapi tuan-tuan, dengan diarti katakan disyukuri dengan cara bersyukur atas orang beriman sama yang tak beriman tadi tak sama. Syukurnya orang beriman ni tuan-tuan kan syukur yang paling besar, dapat mengerjakan sembahyang, dapat mengerjakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menunaikan perintahnya yang wajib maupun yang sunat-sunat. Tuan-tuan, itu syukur yang paling besar kata ulama, tuan-tuan muslimin dan muslimat. Kejayaan itu yakni dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, dan terpenting yakni menyedari kejayaan yang diperolehi itu yakni hanyalah kejayaan dunia. Kejayaan itu semua Allah yang memberi. Apapun hasil titik usaha kita yang kita lakukan, semua Allah yang beri. Ada? Tak ada siapa yang katakan boleh ini dan boleh itu, melainkan itu semua kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Yang terpenting dia kata mereka itu menyedari yang kejayaan yang diperoleh itu hanyalah yakni kejayaan dunia. Kalau dia faham semasa kita hidup di dunia itu hanya kejayaan dunia, sebahagian yakni ujian di dunia, dan yakin ada lagi yakni kejayaan yang kekal di akhirat kelak. Jangan lupa pula, jangan lepas kita cakap macam ni kita tinggal terus dunia. Ada? Sedangkan Nabi kata ad-dunya majra'atul akhirat. Dunia ini tempat bercucuk tanam akhirat. Jangan lepas ni pula kita tinggal terus dunia, kita tak nak kerja, kita tak nak usaha, kita tak nak niaga, kita semata-mata nak kerja, nak buru akhirat aja. Habis tuan-tuan, hutang kereta tak bayar, rumah tak bayar, api air tak bayar, anak-anak tak sekolah. Tuan-tuan, itu tanggungjawab kita semua. Dan kata pengarang kita ni, yakni kejayaan yang hakiki adalah kejayaan akhirat yang kekal abadi. Baik, apa dia tu kejayaan yang kekal? Dalam kehidupan, ambil contoh satu kumpulan untuk yakni mendaki gunung, yakni Gunung Everest. Gunung yakni yang tinggi di dunia. Tuan-tuan, kan berjaya tu mengharumkan nama negara sampai puncak atas tuan-tuan. Kita kibarkan bendera sampai atas. Tak tahu daripada negara manalah, tapi yang pasti bila berjaya dia ada tanda-tanda kejayaan di atas tu, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Yakni satu tempat yang perlu yakni diharap dengan penuh cabaran dan dugaan sukar dan getir. Bukan senang nak naik kat Gunung Everest tu tuan-tuan. Sampai ke atas boleh dapat mengharumkan nama negara. Dah, itu satu kejayaan bagi mereka. Seorang lelaki pendaki gunung tadi, kata pengarang kitab ni, diberi contoh. Ramai orang yang bercita-cita mendakinya. Ada yang berjaya dan ada pula yang kecundang. Ada yang sampai ke atas, ada pula yang tak sampai. Alah tuan-tuan, macam kita nak pergi Jabal Nur. Ada terkadang tuan-tuan baru sampai kedai-kedai atas tu dah tak larat dia. Pergi Jabal Nur, sampai kedai-kedai atas yang ada orang jual macam-macam lah, air minum sampai surau kecil tu. Ada, sampai situ dah patah balik dah, kata tak larat. Nak pergi Jabal Nur, nak pergi tengok. Sampai ke atas tak larat, dia patah balik. Tuan-tuan, begitu juga orang mendaki tadi. Ada yang berjaya, ada yang kecundang. Ada yang sampai, ada yang tak sampai. Kata pengarang kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tak sampai yakni ke muncaknya tadi. Dan ada juga dia kata yang mati di tengah perjalanan. Nasib memang ajal dah sampai. Ada juga yang mati di tengah perjalanan. Tuan-tuan, kalau mati dalam keadaan beribadat, kita mentaati kepada Allah Ta'ala, tak apa. Itu pasal di dalam doa kita minta, ya Allah, jangan kau sudahi dengan kesudahan aku ni kesudahan yang tak baik. Minta kesudahan yang baik. Sekiranya kau cabut nyawa aku, ya Allah, jangan kau cabut nyawa aku ni dalam keadaan aku lalai, tidak mengingatimu. Kita minta, jangan kau cabut nyawa aku ni dalam keadaan aku tidak mentaatimu. Kau cabutlah nyawa aku dalam keadaan mentaatimu, ya Allah. Minta kepada Allah Ta'ala. Dan ada yang dalam keadaan dalam perjalanan pun mati.
Pasal tuan-tuan, tahun ini cek kesihatan aja, biarpun sikit ada test, tak lulus untuk menunaikan haji. Batal. Betul tak? Tuan-tuan, sikit aja. Tuan-tuan muslimin dan sebab apa? Kita nak yang betul-betul sihat, yang dapat menunaikan haji. Lagipun mengikut umur usia. Tahun ni berapa? 60. Hampir 60 aja. Kalau yang dulu-dulu tuan-tuan muslimin dan muslimat dapat panggilan haji, tuan-tuan muslimin dan nak tak kira umur 70. Bagi juga kan ramai yang dalam keadaan dalam perjalanan, belum sampai lagi menunaikan, belum sampai lagi bulan, tuan-tuan, sampai tarikhnya dah meninggal dan seumpamanya. Ini yang diceritakan. Maksudnya dalam perjalanan tadi nak mendaki gunung dan seumpamanya untuk melakukan kejayaan. Yang seterusnya tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bagaimana hebat yakni persiapan sesungguhnya dan usaha, tapi dia kata semuanya dengan ketentuan Allah Ta'ala. Semuanya kita dah buat persiapan seperti mana ayat yang saya baca tadi, watazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Dan berbekal-bekal kamu dengan bekalan yang secukupnya. Apa bekalan yang secukupnya? Macam-macam lah kita bawa bekalan. Tuan-tuan, kalau orang zaman-zaman dulu pergi haji naik kapal dulu, sampai bawa lesung. Tuan-tuan, yang kita tengok dekat Museum As-Sarif tu, semua ada macam-macam tu. Benda-benda zaman-zaman lama tu. Itu yang dibawa, bekalan-bekalan yang seumpama macam tu. Kalau kita sekarang ni tinggal bawa bekalan duit secukupnya. Tapi sebaik-baik bekalan, Allah Ta'ala kata bekalan takwa kepada Allah. Bekalan takwa, taat dengan titah perintah yang wajib maupun yang sunat-sunat. Tinggal perkara yang haram serta yang makruh-makruh. Yang ini baru yang Nabi sebut tadi. Golongan ini tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Nabi sebut kullu, semua umatku akan masuk surga, illa man abah, kecuali yang tak mau. Sahabat tanya, ada juga yang tak mau ke Rasulullah? Wa may ya'ba ya Rasulullah, siapa yang tak mau ya Rasulullah? Nabi kata, wa man ata'ani dalal jannah. Yang taat, Nabi kata masuk surga. Yang taat masuk surga. Yang tak mau taat, dia tak masuk surga. Dan macam mana mereka yang ingkar, tapi harapan dan cita-cita mereka ingin nak surga, tapi amalan-amalan surga tidak dilakukan. Ini kejayaan seumpama ni tadi. Cita-cita mereka seumpama tadi, nak mendaki gunung, nak sampai tinggi. Tuan-tuan, nak masuk surga. Tuan-tuan, nak masuk surga, tapi tak fikir dia, ada yang dalam keadaan di dalam perjalanan tadi, ada yang dah mati. Ada perjalanan kehidupan tadi. Begitulah yang disebutkan oleh pengarang kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat umat sekalian yang seterusnya, yakni bekalan bukan yakni sekadar makanan dan minuman untuk mengelakkan daripada lapar, tetapi yakni segala-galanya yang berkaitan dengan keperluan untuk menjamin perjalanan sesama, yakni pendaki ke puncak itu yakni berjalan dengan cara lancar. Semua bukan setakat perjalanan yang bekalan yang dia bawa tadi, tuan-tuan, bekalan makanan dan minuman, mesti semua nak kena, tubuh badan juga nak kena sihat. Tuan-tuan, yang disebut oleh pengarang kitab ini seperti mana, yakni peralatan dan kelengkapan yang sesuai. Peralatan dan kelengkapan yang sesuai. Bawa baju sejuknya, bawa kasutnya, bawa semua, bawa lip balmnya, bawa semua persiapan yang serba cukup. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, perumpamaan yang disebut oleh pengarang kitab ni, yakni makanan dan bahan-bahan yang cukup, kesihatan tubuh badan, ilmu dan ilmu pengetahuan, semangat yang kental, disiplin yang tinggi,
Dan yakni yang terpenting, kesabaran. Ciri-ciri ini adalah pada orang-orang yang berjaya sampai yakni ke muncak itu, semuanya tetap yakni berekselen. Disebut situ tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang dia inginkan tadi, semua bekalan nak mendaki gunung yang tinggi tadi memang disiapkan. Tetapi terkadang lupa tuan-tuan yang Allah Ta'ala sebut tadi. Tuan-tuan, bekalan yang paling baik yang kamu bawa untuk bertemu dengan Allah Ta'ala adalah bekalan takwa. Itu sebaik-baik bekalan. Tidak seperti mana yang dicontohkan oleh pengarang kita, seorang pendaki gunung tadi. Semua bekalan itu semua masa kat dunia kita lengkapkan. Tetapi kenapa bekalan akhirat, yang di sana kita kekal abadi, yang kita tidak pernah tengok lagi orang mati ada balik ke dunia lagi? Tuan-tuan tak pernah tengok. Tapi bekalan itu sukar dan susah untuk mencarinya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sukar dan susah untuk mencarinya. Sedangkan bekalan itu tuan-tuan walau sedikit, biasakan tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian untuk kita terus hati kita mengingat Allah. Sebab Allah Ta'ala kata, allazina amanu wa tatma'inu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Dengan ingat Allah itu hati tenang. Bila hati tenang, kita senang nak melakukan sesuatu perkara. Tuan-tuan, senang hati, senang nak melakukan satu perkara. Tuan-tuan, bukan senang tuan-tuan nak tarik batu tasbih tu. Allah, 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 ya Allah, Allah, ya Allah. Bukan senang. Bukan senang sentiasa dalam poket kita ada batu tasbih. Tak senang. Bukan senang tuan-tuan jari jemari kita ni selalu duk tekan. Tak senang. Dan tapi itulah yang dikehendaki tuan-tuan. Itu pasal kata tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kata Imam Syafi'i kata, kosongkan hatimu daripada untuk banyak mengingat keduniaan, maka isilah dengan perkara mengingat akhirat, yakni ingat Allah Ta'ala. Kata Imam Syafi'i, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, diminta kosongkan hati daripada mengingati banyak ingat dunia. Dan diminta yakni isi hati kita diisi dengan banyak mengingat akhirat. Bekalan kita untuk mati, tuan-tuan, kita bertemu dengan Allah Ta'ala. Imam Syafi'i nasihatkan kepada kita yang sedemikian tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Kita fikir-fikirkanlah terkadang, banyak hati kita ingat kebendaan dunia atau banyak ingat akhirat. Kita tengok dalam bersembang je tuan-tuan, kita lupa Allah. Banyak bersembang ke banyak ingat Allah? Macam tu. Dalam berbincang, banyak kita lupa Allah. Tuan-tuan, kita tengok sendiri, banyak ingat Allah, hati kita sentiasa hidup mengingat Allah ke tak? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hati tadi dalam duduk tuan-tuan. Tapi jangan pula dalam majlis ilmu ataupun dalam khatib duduk atas mimbar kita sibuk batu tasbih kita tarik. Jangan masa tu pula. Dalam majlis ilmu, kata Imam Syafi'i, nak kena fokus, nak beri tempuan. Tidak ada tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, di dalam jiwa manusia tadi ada dua hati yang boleh membahagikan satu di antara dua. Satu, bila duduk majlis ilmu, fokus dalam majlis ilmu. Tak boleh sekali dapat dengan keadaan kita zikrullah sekali dapat. Kata Imam Syafi'i, tak dapat sekali dua. Iaitulah hati yang kita dengar khatib minggu lepas. Cerita tentang masalah hati. Itu pasal hati ni, kata Nabi, tempat pandangan Allah Ta'ala, tempat tilikan Allah Ta'ala. Ala wa inna fil jasadi mudghah, iza salahat salat jasadu kulluh, wa iza fasadat jasadu kulluh, ala wa hiya qalb. Dalam tubuh badan anak Adam ni, kita semua ni tuan-tuan, di dalam tubuh badannya ada seketul daging. Bila daging tadi baik, dia akan membawa tubuh badan seseorang tadi jadi baik. Tuan-tuan, jadi baik macam mana? Bila baik artinya tadi sentiasa ingat Allah. Ingat Allah kita. Banyak ingat Allah. Tapi kalau hati tadi jahat,
Hati tadi tak betul. Duk bahasa kasar kita, busuk hati. Busuk hati dia kata lebih busuk lagi daripada bangkai. Masya Allah. Ada bahasa macam tu tak? Nampak macam tu dia, tapi hati dia busuk, lebih busuk daripada bangkai. Bahasa ada macam tu yang pernah kita dengar. Maka apabila hati tadi tak elok, dia akan membawa tubuh badan seseorang tadi tidak membawa kepada perkara yang baik. Yang ini wal'auzubillah, tuan-tuan. Itu pasal hati tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Baik, yang seterusnya. Persiapan dan yakni pendakian yang dibuat begitu rupa. Misinya hanya untuk sampai ke muncak saja. Bukan untuk yakni tinggal di sana. Misinya cuma hanya sampai ke muncak saja, bukan terus nak tinggal di sana selamanya. Nak kena ingat ni, tu dunia. Dan bukan nak tinggal di sana seterusnya, yakni mereka itu berada di kemuncak untuk berada seketika. Kemuncak yakni yang disebutkan bendera bergambar, dan kemudian yakni terus bergegas untuk turun pulang ke tanah air. Misi untuk yakni sampai ke kemuncak telah berjaya. Yang itu telah berjaya. Dah sampai tangkap gambar, dah kibar bendera, baliklah dia ke tanah air. Bandingan dengan kehidupan di dunia sebagai satu yakni perjalanan ataupun dia kata sebagai pendakian. Tetapi untuk ke mana? Kata pengarang kitab ni, kemuncak sebenarnya untuk kita kekal tinggal di dunia tidak ada. Sebab semua orang akan mati. Orang kaya mati, orang miskin mati. Dah pernah dengar tu? Raja-raja mati, rakyat biasa mati. Semua akan mati bertemu ilahi. Kan tu dia. Semua akan mati, tak ada yang tak mati. Semua mati. Cuma tengok asbabnya apa aja kematian tu. Tak kira tua, tak kira muda, tak kira sehat, tak kira sakit. Itu pasal Nabi ingatkan iqtani khamsan qabla khamsin. Ingat 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Diminta kepada kita, tuan-tuan, yang paling dinasihatkan oleh para alim ulama, ingat masa kita lapang ni sebelum masanya datang sempit. Dah, wa faraghaka qabla sughlik. Ingat masa lapang sebelum datangnya masa sempit. Masa lapang ni kita diminta untuk berbuat satu kebaikan. Yang kita akan cari kejayaan tadi bukan setakat si pendaki Gunung Everest tadi, tuan-tuan. Tapi kata pengarang kita ni, kemuncak sebenar hanyalah di akhirat. Kemuncak yang sebenar adalah akhirat yang kekal abadi. Faham kita kalau tahu, tuan-tuan, bahwasanya kemuncak itu akhirat. Bila melakukan kesalahan aja manusia ni, allazina fa'alu fahisatan aw zalamu anfusahum zakarallah. Mereka yang apabila melakukan kesilapan di depan Allah Ta'ala, mereka segera ingat Allah dan memohon ampun. Ayat 135 surah yang ketiga, tuan-tuan. Segera dia minta ampun kepada Allah Ta'ala. Apabila minta ampun, tuan-tuan, Allah Ta'ala sediakan apa? Wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Segeralah dengan keampunan Allah Ta'ala. Yang keampunan itu Allah Ta'ala sediakan surga yang seluas langit dan bumi ini luasnya. Disediakan bagi mereka yang bertakwa tadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Tetapi terkadang gambaran-gambaran itu, tuan-tuan, tanpa orang yang mengaji dan ada ilmu pengetahuan tentang agama tak tercapai. Semata-mata capaian yang dianggap berjaya tadi, umpama si pendaki Gunung Everest tadi, itu saja. Tak tahu bahasanya pencapaian yang sebenar adalah pencapaian akhirat. Satu, yakni alam yang diidamkan oleh mereka yang beriman, yaitu kejayaan di akhirat tadi. Di sebuah, yakni setiap orang yang beriman, orang yang bertakwa dan beramal soleh akan ditempatkan yaitu di dalam surga. Janji Allah benar. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Allah Ta'ala sebut. Kamu tengok tu,
Tunjukkan jalan kepada mereka yang bertakwa ni. Halau dia melalui pintu ni, pintu nak masuk surga ni. Ni orang yang bertakwa. Janji Allah. Wa basyiril ladzina amanu. Beri berita kabar gembira orang yang beriman. Akan disediakan surga oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat 25. Dah surah yang kedua. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Baik, yang seterusnya. Itulah yakni kemuncak sebenar bagi golongan ini. Dan terpenting yakni mereka akan tinggal dan kekal di situ yakni selama-lamanya, mereka tidak mati lagi. Tak mati-mati dalam surga, umurnya tetap 33 tahun ya. Abang Megak umur berapa hari ni? Ya? 36. Dan ahli surga 33 aja. Ada 33 aja, tak tambah-tambah, macam tu aja. Kita tengok masa kita umur 33 dulu. Ada masa umur 33 dulu Haji Hamid. Galak betul kita. Ke mana-mana. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, umur 33 dulu kita ingat-ingat masa tu. Cuba sekarang dah umur 70, 80 ni. Ada yang kata kubur kata mari, dah rumah kata pergi. Tuan-tuan, dah tak macam dulu. Dah, sedangkan dia tidak akan balik, kata pengarang kitab ni, iaitu dia kekal selama-lamanya. Tuan-tuan, mereka yang mentaati perintah Allah Ta'ala, inilah kejayaan yang dikatakan yang jadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi mereka yang sesat di dalam perjalanan di dunia dulu, mereka yang tidak yakni mempercayai adanya yakni kehidupan selepas mati. Dia kata mati-matilah. Dah, mati tanam. Tak ada masalah, dia kata. Tak percaya bahawasanya ada kehidupan lagi setelah mati. Udah. Abang M. Nasir dia dulu cakap, dia kata mati hidup semula. Mati hidup semula. Mati hidup semula. Muslimin dan muslimat sekalian. Dah. Yang mereka tidak mempercayai tadi, mereka yang ingkar dengan amaran dan berita yang disampaikan oleh rasul-rasul mereka. Dah. Adakah tak datang Rasul kepada kamu memberikan kabar gembira, sehingga kan dia menyesal. Dan kalaulah dulu aku dengar apa yang disampaikan oleh Rasul, niscaya aku tak masuk neraka sa'ir. Allah Ta'ala sebut apa ayatnya? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Sekejap lagi nanti kita baca. Kalau dulu aku dengar apa yang dikatakan dalam Quran, apa yang disampaikan Nabi, apa yang telah diceramahkan oleh para ustaz-ustaz, niscaya aku tak masuk neraka sa'ir. Tuan-tuan, ini tuan-tuan gambaran orang yang ingkar di dalam neraka, dia akan menyesal. Bahkan dia minta balik, laula akhartani ila ajalin qarib, minta tangguhkan ajal dia. Dia nak buat apa? Masa tu dah tak ada lagi dah. Baru nak bersedekah, baru nak buat amal saleh. Tak ada lagi. Dah, muslimin dan muslimat yang mata sekalian, yakni mereka yang tidak yakni mempercayai balasan-balasan ke atas perbuatannya di dunia dulu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, balasan yang di dunia terkadang terus dibalas di dunia dengan perkara-perkara, melakukan tuan-tuan perkara yang memang dilarang. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, maka tempat mereka ialah neraka, satu yakni tempat yang mereka itu, yang mereka sendiri mencarinya. Dia cari sendiri semasa di dunia. Dia pilih datang ke tempat tu. Kenapa dia tak pilih ke tempat yang bahagia? Sedangkan di dunia nak berjaya tadi mesti menjalani perkara-perkara yang sulit. Nak mendaki gunung Everest. Apatah lagi tuan-tuan nak berjaya di akhirat. Nak berjaya di akhirat yang surga. Memang susah tuan-tuan. Jalan ke surga ni tuan-tuan, muslimin dan muslimat rahmat sekalian, penuh onak dan duri.
umpama pegang bara api. Jalan ke surga cukup sukar, rintangan dia susah, tapi jalan ke neraka siap dihias dengan umpama lampu-lampu jalan yang begitu terang dan terang gemerlapan. Jalan ke neraka. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sesiapa saja yang sudah sampai ke alam akhirat tidak boleh yakni kembali semula ke dunia. Sesungguhnya ramai di kalangan mereka yang tidak yakni mempercayai adanya hari itu semasa di dunia dan nak minta balik ke dunia. Mana boleh. Walau tara ijil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Dan kamu tengok orang-orang yang berdosa semasa di dunia dulu enggan membuat apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Mereka menundukkan kepalanya di depan Allah Ta'ala seraya berkata, apa yang dia katakan? Rabbana, wahai Tuhanku, absarna, kami nampak dulu surah An-Nur ni terbuka luas. Wasami'na, kami dengar dulu para muazzin melaungkan azan. Tapi masa tu aku tak datang. Ketika tu sayu tuan-tuan. Belum di sana lagi tuan-tuan. Masa sakit duduk dalam ICU. Kita kalau boleh dengar sayu laungan azan itu kita nak buat. Tapi ketika itu dah tak boleh lagi dah. Dah tak boleh lagi dah. Tuan-tuan, masa tu dah tak boleh lagi dah. Kita dengar tuan-tuan laungan azan. Seolah-olah kita nak datang untuk menyahutnya, datang ke masjid ke surau. Masa di ICU tu dah tak boleh lagi dah. Tuan-tuan, apatah lagi dia nak balik ke dunia. Farji'na na'mal salihan, balikkan aku dunia, aku nak buat amal soleh. Inna mungkinun, hari ini baru yakin. Tuan-tuan, macam nak terkeluar urat leher para asatizah, ustaz-ustaz, nak ajak supaya mereka datang semua ke taman-taman surga. Macam nak terkeluar urat leher. Tak. Masa tu tak yakin pula. Masa neraka dah menyala-nyala, baru dia kata yakin. Tuan-tuan, sedangkan manusia tadi Allah tetapkan dah, Allah dah bagi tahu laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sebaik-baik kejadian yang dijadikan oleh Allah Taala, yakni manusia ni yang bergelar insan. Sebaik kejadian. Belum azan lagi. Muslimin dan muslimat sekalian, laluan azan. Sikit lagi kita habiskan. Allah.
Dakhal. Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Allahumma rabb hadhihi da'wat tamatu salatu ati sayyidina Muhammadan surafatul adiyat wa ba'at maqama mahmudan alladhi wa innaka la tuhibbul ma'an. Sekali lagi tuan-tuan sambung tabaskan surat ni ya. Yang seterusnya dia kata yang mereka itu tidak kurangnya pula dengan golongan yang menyesal di atas segala perbuatan di dunia. Allah Ta'ala berfirman di dalam ayat yang ke-24 surah yang ke-89. Surah ni tuan-tuan surah yang ke-89 selepas surah Al-Khasiyah, ya? Yang selalu kita baca. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayat. Alangkah baiknya jika aku dahulu di dunia, yakni sediakan amal-amal yang baik untuk hidup di sini, yakni di akhirat. Menyesal dia. Alangkah baiknya dulu aku kalau ikut Tuan Haji datang Masjid Surau. Alangkah baiknya. Tapi masa tu aku sibuk dengan cara dia. Alangkah baiknya. Allah Ta'ala sebut di dalam ayat ni, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayat. Tuan-tuan, sepatutnya tuan-tuan bila kita mengaji dan kita sedari macam ni tuan-tuan, adakah tak sampai perkabaran ni kepada mereka? Takkan tak sampai Al-Quran sama turun dengan kita. Tapi disebabkan mereka itu terus tuan-tuan menyombongkan dirinya, enggan untuk mempelajarinya. Jadi itulah yang dinasihatkan untuk kita sama-sama kita sampaikan kepada mereka. Ada yang bersungguh-sungguh yakni meminta supaya yakni dikembalikan yakni ke dunia tetapi tidak diizinkan olehnya. Seperti mana ayat yang ke-12 tadi yang saya baca tadi. Di dalam surah yang ke-32 yang setiap hari Jumaat subuh pagi imam baca. Ayat 12 surah yang ke-32 tadi. Kata ulama, tuan-tuan, menyebut di dalam kitab Ibnu Katsir mengulas tentang ayat 12 tu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Mereka ni minta balik, Allah Ta'ala balikkan naik daripada neraka, naik atas sampai atas tuan-tuan dijatuhkan balik. Jatuh balik tuan-tuan, neraka ni dalam 70 tahun lamanya baru sampai ke dasar. Perkiraan akhirat yang 1000 tahun dunia, 1 hari akhirat ni 70 tahun. Sampai atas naik, dia kata dijatuhkan balik. Sampai atas naik, dijatuhkan balik. Dia minta balik. Tuan-tuan, tapi kita fikir-fikirlah tuan-tuan apa yang telah disebutkan oleh para alim ulama tu. Dan oleh kerana dia kata alam akhirat itu adalah tempat kekal, maka persiapan bukan yakni sekedar cukup untuk yakni beberapa ketika, tetapi perlu banyak. Dan diri dia kata jenis yang diredai Allah Ta'ala. Apa yang kita buat supaya Allah Ta'ala reda dengan cara apa yang kita usahakan mengikut syariat. Senang ceritanya macam tu tuan-tuan, yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya. Persiapan untuk dijadikan yakni bekalan tidak lain yakni melainkan amal ibadat, melainkan amal ibadat. Tuan-tuan, yasba'ul mauta thalas. Ada 3 perkara yang mengantar jenazah ke perkuburan. Ahluhu wa maluhu wa a'maluhu fayarji isnain. 3 tadi tuan-tuan, 2 akan balik, wa yabqa wahid, 1 je yang tinggal. Wa a'maluhu, amalan saja, amal ibadat. Yang 2 akan balik. Isteri yang cinta sehidup semati, hidup aja, mati dia tak nak terjun sama. Kalau suami mati dulu. Kalau isteri mati dulu, suami kata sehidup semati, tak nak juga dia, tak nak terjun sama. Bahkan terkadang kubur masih warna merah, cari ganti dah. Tak mati laki pun dah cari ganti, ustaz.
Nah, abang macam mana tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian? Yakni amal soleh, yakni kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Yakni persiapan yang dijana. Tuan-tuan, mengenai tentang perkara amalan-amalan soleh ni Allah Taala sebut ya di dalam surah yang ke-97. Allah Taala ayat yang ke-97 surah yang ke-16. Ada man amila salihan min zakari aw unsa, tuan-tuan, Allah Taala sebut yakni sesiapa yang beramal soleh daripada yakni lelaki dan perempuan sedangkan dia beriman, maka sesungguhnya yakni kami akan menghidupkan mereka itu dengan kehidupan yang baik, bukan baik setakat dunia bahkan akhirat. Tuan-tuan ya, ini yang disebut oleh pengarang kitab ni, muslimin dan muslimat umat sekalian, yang seterusnya diberikan kepada manusia sesama di dunia seperti mana anggota tubuh badan dan segala yakni panca indera kita, kesihatan kita. Dia kata apa-apa yang ada di bumi, di laut, yakni haiwan, tumbuhan, sumber alam ataupun dia kata yang ada di langit, hanyalah yakni baginya yang tidak yang terhitung oleh manusia. Wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha, sekiranya kita nak hitung nikmat Allah tidak akan terhitungnya. Dan janganlah lupa pula alat yakni petunjuk arah yakni Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa manusia tidak akan sesat selagi mereka yakni berpegang kepada Al-Quran dan sunnahnya. Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadilu bihi kataballahi wa sunnati rasul. Nah, selagi manusia berpegang dengan dua perkara ni, tuan-tuan, tidak akan sesat selama-lamanya, iaitu berpegang kepada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak senang, bukan senang tuan-tuan nak mengamal sunnah. Saya selalu sebut, tuan-tuan, selalu sebut ke mana-mana. Dan yang mudah aja, nak bersugi je tuan-tuan, jenuh nak bersugi. Dan sedangkan disebut di dalam kitab Matra Al-Badrin, tuan-tuan, orang yang rajin bersugi ni memudahkan untuk tuan-tuan terkeluarnya ruh ketika ruh nak dicabut oleh Allah Ta'ala, mudah nak keluar. Tuan-tuan, banyaklah bersugi, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tapi bukan senang nak mengamalkan benda tu. Alah, itu jemaah tabligh aja ustaz. Ada nama pula tu jemaah tabligh. Pelik terkadang. Tuan-tuan muslimin dan muslimat amat sekalian, di dalam Al-Quran dinyatakan dengan jelas dan tegas bahawa orang-orang yang akan menjadi ahli surga hanyalah orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang sentiasa taat dan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, yakni meninggalkan yakni larangannya, orang-orang yang beriman dan selalu yakni memohon keampunan kepada Allah Taala setiap hari Minggu, setiap hari Jumaat. Tuan-tuan, dipesankan oleh khatib, bertakwalah kepada Allah Ta'ala dengan sebenar-benarnya takwa. Berhenti setakat tu, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Kalau tak mati, kita sambung bulan depan. Sebelum saya tutup, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, iklan sikit. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, final dah. Ada satu bahagian lagi, satu slot lagi, satu nama lagi untuk badal haji. Tuan-tuan, saya diberitahu tadi tinggal seorang aja ada. Siapa-siapa yang nak buat badal haji boleh. Dan yang tak terpilih, tuan-tuan, daripada muasasah untuk menunaikan haji juga diberitahu kepada bos tadi, lusa habis dah, final dah. Tapi kalau tuan-tuan ada duit sebanyak 53,000 boleh terbang. Dan melalui pakej kami 53,000 21 hari. Abang Megat boleh ya? InsyaAllah. InsyaAllah tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dah 21 hari. Ada yang seterusnya, tuan-tuan yang nak ikut serta kurban yang saya bawa, satu ke pendalaman Aceh, tuan-tuan, satu bahagian, 7 bahagian untuk seekor lembu, satu bahagian RM500. Akikah juga RM500 sekiranya tuan-tuan nak kurban dengan seekor kambing. Ada nak kurban seekor kambing ustaz, ada RM500 juga. Tuan-tuan, kami masih menerimanya lagi. Dan yang seterusnya, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, umrah bulan 9.
Dan kita terbang daripada Malaysia 7 hari bulan 9, balik 19 hari bulan 9. Kita bermalam 1 malam di Taif. Kami dulu pergi dengan Abang Bustami, tak pergi bermalam di Taif abang Tak ada. Dan tuan-tuan, kali ini kami bermalam di Taif. Dan 1 malam, dan kami akan bawa masuk praktikal ke Mina, masuk melontar. Dan jarang-jarang dibuat ni. Kami akan bawa masuk. Tuan-tuan, yang seterusnya tuan-tuan tengok anak-anak saya ada siapkan dah jualan sedikit. Ada kopi kunyit hitam. Dan ada roti yang kami buat sendiri. Roti buat sendiri kak. Dan ada tebu yang memang daripada saya tanam sampai saya proses sampai sini itu saya yang buat sendiri. Dapatkan di luar sana. Qulu qouli hadza astaghfirullahaladzim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'an hadza zab'an mahrumatun ba'd ma'suma. Allahumma al-haqqa haqqa warzuqna tibana al-batila batila warzuqna tinaba. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuka wa hubbaka amila qalbina ila hubbika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna min ma lam na'lam wa na'udzubika min syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna min ma lam na'lam. Rabbana ja'alna muqimas shalah min dzurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Qimus shalah.